Oh, lebat. Nak tunggu lepas yang ni. Awan ni. Kami rasa nak kat sini. Kami dah nampak sini dia nanti. Oh dia. Oh. Kenapa kau nak lari abang? Tak duduk tu. Tak ada. Ke mana lah. Lagi nak try lah ni pun tak guna kat ni karut ni. Tu nak try ujung tu kan. Sakit time ni tak makan ni kan. Dia kena stop ke. Stop hujan. Jadi ya. Lek tu. Yelah ni pun dia tak nampak. Eh, tarik terus lah. Ya. Kau nak bunga apa atas lah. Tak pekat ni tadi. Alah, dia tarik terus lah. Tak boleh terus kan. Tu. Patah balik lah cerita dia. Tak boleh. Ayat mesak sikit ni. Teh tarik. Ya, pergi tahun tu lah. Okay. Dia tarik terus. Kalau jalan tak nampak. Boy. Tak ada. Ha? Tak ada. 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 Ada anak dia. Lari. Oh, eh. Halus. Ke pergi ke sana kan? Ke sana. Tadi hang naik depan ni ya. Macam tu. Ada kan yang anak-anak ni. Oh, dapat. Aku nampak dia menangkap. Video. Apa ni tak ada net? Tak payahlah. Net. Tak payah. Net apa tu sak tu. Tunjuk net. Okay. Boleh ada. Tu dia kelepak lah. Pak mampu. Baru dia nak makan. Wajak tu. Timing dia lah. Kau biar api ya. Gelap dah malah tukar-tukar kot. Api ya. Apa yang ada lah. Street macam ni pun dia nampak ni. Dia hambat kat. Oh. Eh. Ui. Padia. Tentu lah. Betul lah. Tak mahu lah. Tenggelam. Ada lah depan ni. Ceretek. Nampak. Main sikit. Hak besar sikit. Ui. Ui hambat. Ada kan? Ada lah. Hambat. Walaupun halus tak apalah. Tukar biar fly kot noh. Bagi punya halus. Punya halus lah ikan dah. Tu yang tak kena. Kalau halus-halus lagi boom kali besar. Gangster of the flats. Dia main kat flat tu. Betul-betul kat flat. Memang gangster lah. Tapi orang lain search gangster of the flat ingatkan GT. Dia tengok halu-halu yang sikang. Tapi gangster lah duk tibai. Oh,
Berapa ekor tadi? 6. Aduh. Hak melambung pun ada. Hak tak sempat naik lucut. Terjun terus. Hak ni pun tak masuk siapa. Okey, masuk dah. Masuk. Okey. Yeah. Berjaya. Berjaya buat masuk. Okey. Mari beraksi semula. Beraksi. No, time ni lah nak berbelit lah. Oh, mampu dah. Okey. Ah, okey. Depan ni eh. Dah relax dah, relax. Ui tu, kasar hujung tu. Dia naik ni. Tapi jauh. Kopek. Bagi. Haa. Hey, tadi depan ni hang duk nampak semut tak mau. Takut pelupa lah makan semut. Nak pakai warna putih pula lah, buat pita nasi. Tang tu ada ke? Cik. Hey, tak menarik ke semut? Tak sedap pun. Makan nasi elok-elok bagi semut. Ganyut tang tu. Empat naik tadi tu. Tengok follow pada belakang. Wush. Depan tu. Ha? Depan tu. Depan lah. Tu lah tadi pun nampak tang tu. Dia dah main depan lah. Oh, sorry. Terpijak tali. Tali. Nampak kayu hitam lentang kan? Haa, situ. Haa, kat situ. Kasak? Kasak tak. Kanan sikit, kanan sikit. Oi. Tadi yang masa angkat dia, dia tiba. Tak dan. Dia tak melambung. Kak terbang. Ha. Ni. Apa ni? Kanan. Kasak pandai taklah dia. Ha ha. Ui, sok. Sok. Ha. Dapat. Oh, kasar lah sikit. Oh, aku kata dah. Nampak dah dia ambil. Adai. Mana tangguh. Nampak, Jack. Nampak. Oops. Takkan cekok dua. Wah, lima dah ni. Enam lah. Hampa balik awal buat apa? Buat ni. Makan lain. Okay. Ah, besar-besar tu pun kalau banyak syok. Pergi ambil gambar tak lawa. Dia kena hak kuning ke. Syok. Naik balik apa dia.
Tengok tepi tu. Tadi pan tu banyak ah. Tu gua dia main habis. Marah. Top top pop. Dah ah. Kena dah hak besar dia tak mau.